Saya Sabri Ibrahim KM. Semoga semua sahabat yang dipilih oleh Ta'ala tengok ada saya pagi ini berada dalam keadaan baik, dalam keadaan sihat sejahtera hendaknya, dan juga sentiasa berada dalam keadaan sihat selalu insyaAllah, dan sentiasa berusaha untuk mempertingkatkan harga diri dengan cara menambah ilmu pengetahuan. Okey, so telah sekejap ni, agak sekejap ni, sorry ya. Okey, tu dia. Makin settle dulu. Okey, saya settle dahulu kucing ni. Segar sikit Loreng. Loreng tu segar sikit lah. Loreng ni moyuk mula ni. Tak siap lagi ni, moyuk lagi ni. Moyuk lagi lah. Tak sihat ni. Ibu-ibu Loreng. Okey Loreng. Hari ni tangkian, hari ni kita kena. Kira sebelah tu. Allah. Moyuk lagi ni, moyuk ni. Kena beri minum spray, tak boleh. Beri minum espress, moyuk lagi ni. Cergah ni moyuk ni. Hello, okey, jangan sahabat-sahabat. Saya nak basuh pinggan sekejap. Settle. Sorry. Sini. Lelah. Selah lah. Bagus tak? Suka. Okey dah? Okey, berah. Nah. Ha. Assalamualaikum. Nur Firdaus Nawang. Assalamualaikum. Nur Afidah Abdullah. Assalamualaikum. Apa khabar sihat kau? Boleh tayar sekejap ni. So, saya nak ambil tu kucing seekor ni. Seekor kucing. Seekor kucing ni moyuk ni. Okey, seekor moyuk ni. Kalau nak sikit ni dia seekor moyuk ni. Saya nak buat eksperimen kepada kucing ni untuk testing nak lagi asal peras. Mana moyuk ni? Okey. Saya akan nak beri dia semacam eksperimen lah. Eksperimen keberkesanan. Nak beri dia ni isopress. Sebab sebenarnya bagus untuk apa nama, untuk orang boleh, untuk haiwan boleh. Ni moyuk pasal apa moyuk ni? Okey. Sebab isopress bagus untuk kata apa, ikhtiar kepada masalah perut seperti cacing boleh. So saya cuba eksperimen lah pada kucing ni. 2 hari lepas saya bagi dah. Saya bagi dah okey. Maring okey, hari ni moyuk mula ni. Rasa bukan asik ni. Warna comel ni, ada warna. Warna apa? Warna labasaknya. Tapi hari ni moyuk mula. Jadi saya nak cuba bagi sekali lagi lah. Sebab eksperimen keberkesanan kepada isopress ni. Saya Fuah Kimi Prabah. Assalamualaikum. Sihat kau? So hari ni untuk kucing ni kira kali kedua ni. Anak kucing kali kedua. Hari ni ialah 15 bulan September. Okay. Eksperimen untuk dia ni kali kedua. 2 hari lepas dia moyuk. Saya bagi dah 2 hari lepas. Kemarin segar. Hari ni moyuk mula, saya makan nasi ni. So saya beri sekali lagi. Nak beri dia hari ni sebanyak 3 titis. Okay, 3 titis, nampak tak? Ni kira macam eksperimen saya sendiri ni ya. Tengok keberkesanan kepada ni kepada haiwan. Okay. Sekejap. Dia moyuk ni biasa kucing masalah-masalah cacing ya, kecacingan biasanya, kecacingan. Okey. Nampak tak? So, tenang je hari sepas ni. Bagi titik mulut dia jelah. Nampak tak? Tu dia. Tapi dia apa? Okay. Buka mulut.
Bagi tiga, nanti bagi ini bagi lima lah. Satu, dua, tiga, empat, lima. Selagi. Allah. Dia air sepan dia mengandung unsur alkali. Dia boleh membantu untuk apa nama? Masalah di perut, orang boleh masalah seteruk, sarah-sarah. Selalu monyok ni, saya skip masalah perut ni, makan benda dia tak. Dia comel ni ha. Pi monyok warna. Tengok belah tu masuk belah. So saksi dia sahabat-sahabat semua eh. Tengok keberkesanan dia ni macam mana. Keberkesanan Cyprus. Untuk dia, dah kali kedua tapi selang sehari lah. Semalam saya teh pada ayam. Waalaikumsalam kepada Saiful Hakimi. Nama dia dia buka hospital eh. Saiful Hakimi ni nama dia Cyprus. Dan ni dibuat pada 3 bahan premier. Air Zamzam, Amber Pine Cyprus dan juga Karam Huza. Dalam ni ada 3 bahan lagi lah. So saya nak teh sebab pada orang kalau ada stroke masalah apa stroke boleh gastrik boleh sebab dia fungsi utama buang pucu toksik tu saja. So nak teh pada kucing haiwan pula. Mari okey demi ni. Kita mula hari ni. Sebabkan nasi. Okey dah. Dah sekali saya akan buat demonstrasi pada ayam pula. Sebelum saya buat dah. Okey jom ya. Allah. Mari ibu dia mari ni. Ni ibu dia ni. Ibu dia masa beda, hari-hari ni alhamdulillah. Ibu dia meloreng. Sebab mari hari nampak cergah kat pengasih. Dia pula monyok ni. Dia pula monyok. So sebab hari ni. Ibu mari alhamdulillah hari ni. Memang duduk situ lah. Oh situ. Dia makan nasi ibu. Tengok macam mana lah. Tengok punya. Mana. Okay. Saliha Syafial. Assalamualaikum. Apa khabar? Hobi saya. Sampai itu buat lah. Awak boleh tengok soalan dah. Hari topik yang berkenaan. Apakah step-step yang kita boleh buat. Untuk. Sorry. Untuk kata apa? Untuk supaya hobi boleh menjanakan income, eh? Ada step dia. Kalau sebelum tu saya boleh tulis kalau boleh komen apa ke hobi masing-masing. Ha, saya tolong cerita step by step bagaimana cara untuk hobi boleh menghasilkan duit. Ikut saya sekejap. Hobi saya memang nak ikan kampung lah. Ternak ayam kampung. Ni dia. Ni hobi ni. Nampak ni? Sorry lah kalau ni video tak menarik. Biasalah kita bukannya bukan pro ni kini lah. Dia pun sebuat ni sekadar harga dia ni. Harga dia. Saya tu suka cakap dah. Saya fokus sekarang ni orang tu nak merawat sahaja. Orang yang ada masalah teruk sebagainya. Sebab saya faham. Pengalaman sebab kalau sebotol gini. Orang cuba sebotol. Pengalaman saya lah. Untuk nama saya full. Sebotol dia dapat saya. Tak jadi sabri. Pelawak pun ni tak jadi lah. Sembang lebih. Jadi saya kata gini bang. Bukan masalah jadi, masalah nyakit dari abel tu. Nyakit banyak dah, toksik banyak dah. Dan bukan sakit dua hari, sakit dalam saya dua hari, bertahun sakit. Jadi sebotol tak jadi kata. Bukan tak jadi, tak berkesan. So saya tak jual sebotol sekarang ni. Saya tak mau, tak mau saya dipersalahkan. Saya kata kalau betul-betul, abel ambil secara package. Kalau betul-betul. Sebab tak ada sebotol. Penyakit dah. 2-3 tahun, toksik dah banyak berkita. Tiba-tiba nak harap cuba jah sebotol. Tiba-tiba habis sebotol tak jadi. Kata, pelawak sabri ni. Sembang lebih. Jadi saya dah ada pengalaman. Saya tak mau orang
persepsi dan tu. So kalau betul-betul nak buat kata habis kena ambil satu package. Package yang paling paling rendah untuk merawat paling kurang 6 bulan ke atas ataupun 3 bulan ke atas. Ambil dia botol lalu saya kata. Barulah puas hati. Kalau botol saya tak bagi kata. Sebab apa? Saya tak nak salahkan. Mana ada pihak jahit kata sebabnya apa nama penyakit lama dah. Kedua asyik banyak dah. Nak sahih semua cerita tak boleh. Ha, saya memang fikir baik. Saya tidak inilah. Tak galakkanlah. Dan saya tak ambil ambil jalan tak bagi ambil semoto. Saya tak terlalu lalu biarlah. Dia kata saya apa biar. Demi apa? Tak sih bazir hidup dia. Kalau tidak dia akan bazir dulu dia akan mudah pelawak saya begini. Sembang lebih. Saya kata gitulah. Mana jadi ba? Semoto nak harap sembuh sebab penyakit tu bertahun-tahun dah. Ya deh. Ni saya punya hobi saya ni. So, Saiful ada hobi apa? Ha, komen sikit. Saleha pun sama juga. Nur Afidah pun komen. Ibu tok. Ibu tuak. Syakirin Yen pun. Assalamualaikum. Anda komen dah apa hobi awak, saya ketengahkan nanti. Dan saya cuba cakap pasal benda mudah je. Sebabnya ialah nombor satu, saya tak nak sahabat-sahabat semua membazir. Anugerah Ta'ala. Ataupun bahasa kapung, jangan persiakan hobi yang Allah Ta'ala anugerah kepada awak. Oh, ada air. Yang special kan, ugi-ugi. Sebab hobi-hobi tu, kekatnya daripada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala bagi awak minat. Apa minat? Melukis, hobi, memancing. Apa-apa hobi lah. Tak kira saya, hobi saya tak nak kampung. Hobi saya sebagai satu benda yang ni. Benda yang kata apa? Apa nama? Benda yang berfaedah. Saya bertanya untuk paket tu berapa? Begini. Saya tak nak ngepeng ni. Dia ada 4 package. Paket A, paket B, paket C. So kalau orang yang betul-betul nak merawat masalah, dia separate ni untuk buang toksik dalam tubuh kita. So bila kita tahu punca toksik, punca nyakit buah pinggir, batu kara, stroke, gout lagi. Punca kenapa? Punca kerana banyak toksik dalam tubuh kita. Toksik dari mana? Toksik daripada apa kita makan, kita minum. Macam sayur, beras pengawet ada, ikan beras pengawet, makanan segera beras pengawet tu, lama-lama kupung, banyak toksik kita, banyak-banyak. Kemudian masa sama sistem sistem imun lemah, berlaku penyakit. So, isopropyl ini, khasiat dia untuk buang toksik, beransur-ansur. Bila toksik kurang-kurang berlaku, sihatlah. Sipir gitu. So, untuk orang yang masalah kesihatan lama dah, memang tak madah sebotol. Dia kena ambil paling kuat, 6 botol. So, paket paling murah, paket A, 6 botol dengan 390. 390. Dapat 6 botol isopress. Untuk dapat pada Saiful Hakimi. Itu sahaja. Oh, sorry. Boleh saya kata? Gitulah rekah-rekah. Dan saya percaya benda ni dekat masalah apa nama kata apa? Orang tak yakin, itu biasa. Saya tahu sebab saya tak ngepeng, Saya cakap apa saya punya hati tu saya cakap. Apa salah itu saya cakap. Cakap sekarang apa pun mudah deh. Cakap sekapung ya. Kita cakap betul-betul betul nanti rasa pelik pula. So, CP ni mudah iaitu saya ulang. Asal perus untuk buang toksik yang masuk lalu kita melalui apa kita makan, kita minum. So, bila kita amat asal perus, saya bagi nanti, saya akan bagi link nanti lah. Kepada Saiful Hakimi, saya akan bagi kat respon nanti lah, saya bagi nanti. Tengoklah bagaimana Prof. Ambong tunjuk dia menawar racun sebagainya. Itu bab tu lah. Yang penting ialah sahabat-sahabat tulis, komen, apakah hobi awak? Saya akan terangkan bagaimana hobi itu boleh menghasilkan duit. Oh, sorry. Sebab kita kena hargai hobi itu. Hobi bukan mariat pada kita, daripada Allah Ta'ala.
geruk hati kita gini-gini suka gini-gini. Bukan saja tau di rumah dia. Saya cerita step dia senam je. Kalau follow step yang saya buat ni, you akan dapat. Oh, gini. Step pertama ialah nombor satu. Okay. Nombor satu ialah mesti kenal dengan pasti dahulu. Kenal dengan pasti dahulu. Apakah satu hobi awak yang paling menyerlah? Yang paling tara? Yang paling awak suka? Ha, tu step pertama. Ha, tu dia step pertama. Antara banyak-banyak hobi tu, yang mana paling suka sekali? Paling digemari. Paling awak fokus naga. Sanggup habis orang ringgit untuk benda tu. Itu step pertama. Okay, pilih dulu. Step pertama, kenal dengan pasti. Satu sahaja hobi yang awak paling suka, paling sanggup beri masa ke dia. Sanggup beri duit kat dia. Step pertama dah. So, saya cerita pula step kedua. Amjad Khan, assalamualaikum, apa khabar? Kalau ke band ni, line slow ni. Kalau ke band ayat sini slow. Kapung mudah, cukup fairway kapung. Mudah. Kita dah penyakit. Cuma ni musim panas, sejuk. Panjut tak eh? Ha, sebab dia bila panas sejuk ni, membantu mempercepatkan pembiakan bakteria. Kalau hujan panas, sekejap sejuk, sekejap panas tak boleh. Ha? Alright. Saya pun hari ni nak demo dengan sahabat-sahabat semualah. Ayam saya lah yang seteruk ni. Mari sawi dah mari. Okay. Jadi, kita tengok air dulu lah ambil ayam. Ayam mari. Kalau saya buat eksperimen yang pertama mari kepada ayam saya yang seteruk yang masalah sarah. So hari ni tengok apa kesan dia. Mari saya bagi dia sebanyak 2 titis. Ni. Ni ke? Sejak saya berharap pen ni. Berharap pen mari. Tengok kesan macam mana. Okey. Harap. Ayam ni dia kaki kat di ni ni. Tadi macam gitu. Gitu. So okey sikit hari ni. Alhamdulillah. Ni ya macam ni. Ni ayam ni. Okey, jom tobik jap. Saya nak bagi asef brush. Saya sendiri macam saintis, kalau macam saintis lah kalau konon saya ni gitulah. Sebab saya pernah belajar fizik, kimia, biologi. Sekolah menengah lulus sekolah sains. Saya ada asas fizik, kimia dan juga biologi. So bila dah asas tu mana kita nampak caralah untuk buat sesuatu. Okay, sekejap lah. Ni dah ayam ni. Ayam ni dia kaki dia mak geng. Okay. Ayam ni kita kamera ni sikit lah. Supaya orang nampak kebekesan dia. Mak geng, kalau you follow mak geng, ada sebab lah mak geng kan. Ni ayam ni. Dia kaki dia tadi kerasan. Dia asal panggil sarah lah. Elemen utuk. So kemarin merupakan hari pertama. Kali pertama eksperimen. Pas mula gila senang. Eksperimen nombor satu. Kemarin saya tulis titis air sepros. So ni air sepros mana ni? Ni air sepros dah. So saya teruskan pula eksperimen kedua. Nak bagi dia hari ni seral 7 titik pula hari ni. Bagaimana kesel dia? Ah, sini. Ya, dia lembek-lembek. Oh, ni gitu. Kaki dia. Pulak kaki. Ni sarah ni. Pulak kaki dia dikewek gitu. Aurak sikit. Ha. Kaki dia kewek gitu. So, bagi saya, dia masalah sarah ni. Okay. Jadi guna kaki gitu keras lagi guan ah kalau tu guan nak tahu nak buat apa gitu. Eh, so hari ni saya katulkan lagi eksperimen saya yang kali yang kedua pula hari ni untuk buat pengujian keberkesanan air sepros kepada haiwan.
ayam saya lah yang saya peras. Sebab kalau untuk orang ada seremoni yang seteruk, alhamdulillah baik. Cuma tak ialah, tak mada sebotol. Tak mada sebotol. Penyakit banyak tak akan hilang setitis. Penyakit, ya paling kurang kalau betul teruk dah kenama paling kurang. 3 bulan ataupun 6 bulan ke atas. Tu orang mendengung lah. Mabih itu banyak aku. Memang gitu, saya faham. Tapi tak boleh buat. Saya cakap terang. Saya memang fokus untuk orang betul-betul nak dibantu sahaja. Itu dia. Sebab tak lagi sebotol. Sebotol nanti dia kata, tak jadi. Bukan tak jadi. Sebab dia tes jadi cuma awak tu. Cuma dengan Zul tak ada belakang. Nak bertambah awak. Bila jumlah toksik banyak, tak mada dengan sebotol setitih tadi. Okey? Harap maklum tu. So, ia boleh follow saya. Saya akan cuba buat eksperimen setiap hari. Kalau ada lapangan. So, hari ni ialah eksperimen yang kedua. Hari ni ialah 15 hari bulan September. Hari Selasa. Semalam saya bagi titis. Untuk dia. Biasa main air, berarti air. Kalau main band pitih, bawang pitih. Kalau main minyak wangi, bawang minyak wangi. Biasa itu. Tapi hobi yang hobi. Jangan lupa dah sahabat semua. Belapan dada, saya harap awak jangan sasi dengan saya. Tulis komen apa hobi awak. Dan saya terangkan teknik bagaimana untuk menghasilkan duit. Dengan hanya hobi sahaja jah. Step pertama ialah, nombor satu. Saya betul kena kenal dengan pasti. Satu sahaja dahulu. Apa ke hobi yang paling dominan? Paling dominan, okey? Tulis dahulu. Saat saya cerita step kedua, ah, you faham, you akan boleh nampaklah. So, untuk hari ini saya cuba test dulu sebanyak semalam saya 7. Hari ini pun saya nak 7 juga, saya titis juga. Itu dia. Kenapa saya tunjuk? Sebab gini tahu. Sebab saya tahu kalau ada orang ni, ialah orang macam-macam. Ada setengah kata pelawak, tak apalah kita masing-masing. Saya cuma ambil apa kata ikhtiar untuk tunjuk, beritahu. Okey. Hari ini 7 lah. 1 2 3 4 5 6 7. Ya. Insya-Allah mudah-mudahan. Saya tak cakap mananya. Kalau belanja sahabat-sahabat tengok alat habis saya. Ataupun ada YouTube, ada YouTube saya Teracubo, brand saya Teracubo. Kau tengok ada saya masuk video saintis ataupun Profesor Mana Embung yang dapat formula buat seperti demo macam mana dia minum macam roundup, dia bubuh macam roundup, dia bubuh separus, dia kacau-kacau, dia minum. Ada dalam YouTube saya Teracubo, ada ni. Kalau lebih lanjut lah, alright, so tengok macam mana esok lah. Kalau itu kita, saya akan tunjuk esok ada masa, saya akan tunjuk sekali lagi eksperimen yang ketiga, okey? Alright? Very good. Saya pun Hakimi, okay, very good. Saya akan respon kepada Hakimi, saya akan tengok bagaimana untuk dapat tu. So, dia ayahnya, dia sehat tapi dia seteruk. InsyaAllah. Baru buat kali kedua ni. Tengok macam mana, kali esok lah ada sebab lagi sekali lagi. Apa nama? Eksperimen ketiga. Hari ni ialah eksperimen kedua bertarikh 15 hari bulan September. Eh, tengok apa yang berlaku pada salah dia ni. Kaki dia gitu, hang. Kaki dia dikejang gitu. Alright, beres. Sesuatu bak. Okay. Alright, beres. So, sesuatu bak kita apa nama, bagi dia jalan tengok. Jadi gitu ada jalan. Gali dia keras-keras gitu. Ya Allah, baik. Sini. Lagi. Itu dia tu. Ya, baik. Biar dia gugup sikit. Jom. Saya nak pergi makan air sekejap. Okey. Saya akan cerita untuknya. Supaya tak masuk anda semua. Respon kepada Saiful Hakimi. Hakimi. Step dia sebagai kerangka. Sebagai kerangka dia. Nanti pengisian dia panjang. Apa yang gini ya? Biji mata, telinga jatuh pada paru adalah isi pada kerangka. Kerangka kita tulang.
ni kerangka atau flip lah tulang. Pada tulang tengkorak ni ada mata diisi, diisi dengan organ jantung, paru-paru sebagainya. Faham eh? So perincian setiap mata jantung panjang-panjang cerita, long story. Setiap organ panjang cerita dah saya tak mahu. Saya ambil kerangka dahulu. Okey. Motif ayam. Ambil kerangka dahulu eh. Kerangka yang begini. Nombor satu, kenal dengan pasti apakah satu hobi yang paling awak suka. Satu, kan dia jelas. Saiful Hakimi jelas minat mengail. Masuk step kedua. Ini. Okey, step kedua ialah begini ni. Awak melari ni, awak boleh start dah. Tapi mungkin start dah, mungkin dah start lama dah. Cuma lipat gandakan lagi usaha, fokuskan mindset awak, tenaga, masa, RM1. Dan selama ni pun memang awak dah buat benda kan, untuk beli mesin, sanggup dah duit. Untuk pergi macet, sanggup habiskan masa sejam, setengah jam. Okay. Tenaga, masa, RM1. Sekarang ni, awak fokus masa, tenaga sebagainya. Awak kumpul database. Apa nama dua ialah? Kumpul database. Bahasa betul, kumpul informasi. Kumpul maklumat. Kumpul data. Apa lagi? Apa-apalah yang berkenaan dengan memacing. Kumpul macam mana? Mula hari ni awak baca buku hal memancing, tengok video tentang memancing, join FB group tentang memancing. Fokuskan pencarian kumpul database berkenaan dengan memancing 360 darjah. Okay? Fokuskan kat situ. Dalam FB pun sama dan sebagainya. Okay. Step 2 ni ada 2.1. 2.1 pula ialah awak kumpulkan ni di dalam, sama ada dalam blog ataupun Facebook. So untuk permulaan ni, kerangkanya awak kumpulkan info-info ni di dalam Facebook profile awak, Saiful Hakimi. Tentang gambar, tentang memancing, filem, muzik, kartun, alat permainan, cedera hati, cerita sedih, cerita seram. Everything 300 sudut pandang hanya berkenaan dengan memancing. Cerita lawak, cerita seram, filem, muzik, alat permainan, pakaian, baju, kain, seluar, apa sahaja dah. Maklumat ni fokus tepat untuk pekat awal. Gunakan dahulu Facebook pakai awak Saiful Hakimi. Okey, dalam Saiful Hakimi ni awak banyak kongsikan info-info bukan memancing sahaja. Tentang alat memancing, mesin memancing, kilang memancing, yang menyediakan alat memancing, tangsi memancing, jenis pancing, apa lagi, umpan memancing. 360 jah berkenaan dengan pemancingan sahaja. Dalam mana? Guna untuk pakai awal ni, guna dahulu Facebook profile Saiful Hakimi. Untuk stage lah. Bila di masa saya akan terangkan guna laman web, guna blog, ada cara dia. Itu semula. Untuk asas ni, bawah step 2, 21 ialah awak kumpul informasi. Kalau ambil sebagainya, buah kat situ. Okay, step yang kedua, 2.2. Mula hari ni, awak join Facebook group. Ini penting. Awak join Facebook group ahli-ahli, orang-orang, nama-nama group, sama macam sahaja. Okay. Step 2.3. Awak minta berkawan dengan mana-mana member dalam grup tu, dan macam juga yang suka komen, yang suka like post member-member dalam FB tadi. Minta berkawan dengan dia, bermaksud awak penuhkan 5,000 friend FB awak tu, orang yang aktif, yang sering, yang bagus, yang beri sama selalu. Kalau ada post je, dia tolong bagi thumbs up, dia bagi komen. Minta berkawan dengan dia, penuhkan 5,000 FB friend profile Saiful Hakimi tu, orang yang macam ni. Itu step 2.3. Okey, baik. Selesai kat situ,
Okey, masuk step nombor 3. Step nombor 3, awak berterusan. Kena konsisten. Pointlah konsisten. Konsisten sharing, ambil informasi 360 jah setiasa dalam tu. Dalam profile Saiful Hakimi. Okey, informasinya banyak boleh ambil. Ambil dalam Google boleh. Videonya ada, picture-nya ada, bukunya ada, map pun ada. Ambil dalam Google tapi jangan ambil 100%. Salah. Ambil dan olah sikit. Bubuh dalam Saiful Hakimi punya IG profile. Kenapa? Ha, kerananya ialah begini. Ha, ini penting. Manusia ni, okay, kita akan mudah memahami, akan mudah tertarik bila kita zoomkan mindset dia. Zoomkan, fokuskan mindset dia. Awak nak zoomkan orang, nak fokuskan orang dalam bidang memancing. Sebab awak minat. So, bila lama-lama orang tengok dalam FB profile Saiful Hakimi, banyak info. Berbagai info tentang memancing sahaja. Dan banyak boleh bantu menyelesaikan masalah dalam bidang pemancingan. Contoh, bila awak post soal, post contoh-contoh, bagaimanakah cara untuk mengikat mata pacik terbaik? Awak post dalam tu. Apa lagi? Cerita seram, memancing, misteri, post. Perbuatan awak menyediakan info tadi akan memberi suatu faham pada friend awak 5,000 orang tu, awak banyak informasi dan boleh membantu menyelesaikan masalah orang dalam bidang pemancingan. Okey? Bila dalam mindset friend awak 5,000 orang tu dah terlekat letak weh. Kalau faham hal macam tanya, tanyalah, dia merujuklah FB profile Saiful Hakimi. Lepas tu banyak informasi. Saya follow dia belakang ni. Jadi kini. Cara saya rubuk, saya ikut nasihat Hakimi. Cara nak guna GPRS, saya baca dalam FB Hakimi. Cara untuk dapatkan GPS terbaik, saya follow ambil idea daripada Hakimi. Untuk dapatkan book terbaik supaya tahan lasak, saya follow dalam FB Hakimi. So, bila orang bercakap, akan beri suatu faham pada mindset ilmu friend awak ni, awak mahir. Bila mahir nanti, lama-lama by time, menyebabkan orang sanggup membayar kepada awak dengan RM tertentu supaya cepat selesai masalah dia. Sebab ilmu ni berbeza. Dapat melalui FB, dapat melalui WhatsApp, dapat melalui blog, berbeza kalau berdepan. So, untuk dia orang yang betul-betul nak selesai masalah, dia tak sanggup, tengok FB, dia akan sanggup berdepan, bertalaki dengan awak, berguru dengan awak. So, dia akan sanggup bayar. Sebab dia faham, masa awak perlu dibayar sebab awak ada komitmen lain. Apa ada? Orang akan sanggup bayar pada kita bila kita beritahu penyelesaian saya berdepan, bermulut, berdepan, bertalaki tu, dan cepat faham dan cepat selesai masalah dia, dia akan sanggup bayar. Dah lemrah manusia macam tu. Contoh saya nak faham, kenapa orang sanggup jumpa doktor? Sikit gigi ke, sikit mata ke, jumpa doktor, dia akan sanggup bayar walaupun mahal. Sebab kita tahu dalam mindset dia, doktor boleh menyesal sikit masalah sikit gigi dia, boleh menyesal sikit mata dia. Daripada merawang sikit mata, dia sanggup bayar RM1 ke, RM10 ke, RM1,000 ke, sebab cepat selesai masalah dia. Sama dalam pemancingan. Bila Saiful Hakimi dah banyak miliki informasi, database tentang memancing, orang akan merujuk kepada awak. Satu contoh kedua ialah, tengok pada syarikat yang masuk Malaysia. Syarikat yang masuk kan, dia fokus bidang je. Masakan. Bila banyak informasi, dia dah terkenal, dia orang tahu dia boleh present pelbagai solusi untuk masalah-masalah, cakapan dia semua menghasilkan duit. Buat filem, promotor go-shot dapat duit, buat dokumentari dapat duit, buat pengembaraan dapat duit, buat jih dapat duit, buat ruku dapat duit, buat talk dapat duit. Apa tak? Ani kata hobi sahaja boleh menjanakan income. Alright? Itu cara paling mudah sekali. Hanya 3 step sahaja. 3 step sahaja. Kalau you nampak ini, Tajuddin Yusof ke, you nampak, you buat jadi. Kak Fahal, you PM saya. 019-9040-148. Ini nak buktikan bahawa, apa benda? Hobi tu bukan sela-bela. Allah Ta'ala beri pada hobi tu bukan sia-sia. Ada faedah. Mana mungkin Tuhan yang Maha Kuasa buat secara sia-sia? No. Tuhan tak buat selai kayu ni pun sia-sia. Tuhan tak buat selai daun ni sia-sia. Sesuatu. Tuhan buat nyamuk, buat ayam, buat apa hobi,
sesuatu yang buat tidak ada yang sesuai. Mereka ada manfaat, cuma akal kita dapat menerobos itu. Akal tak dapat menghalusi apa yang terbuat nyamuk, apa yang terbuat litah. Baru jumpa, oh litah terbuat untuk seduk dan kotor. Baru jumpa. Banyak lemah manusia tak? Tapi hakikatnya lah, sesuatu tak buat, ya, contoh macam benda, contoh, daun kayu ke apa-apa, semua ada peredah. Termasuk hobi tadi. So, tiga step ini, kalau Saiful Hakim buat secara konsisten, pasal Arab istiqomah, tengok kesan dia. Untuk mereka awal, guna dalam platform Facebook profile. Mereka awal lah. Kadang mampu sekadar jalan film, guna blog boleh, guna laman web boleh, guna TikTok boleh, guna apa lagi, guna IG boleh. Tapi untuk mereka awal ni, fokus dahulu mindset, tenaga, fikiran, gunakan platform FB, profile dahulu, Saiful Hakimi, dan cuba kumpul database. Semua aspek. Contoh, contoh. Okey, sebagai tip terakhir untuk awak, untuk Hakimi, you amal teknik ni. You amal teknik sebagai ni. Awak buat soalan, awak jawab sendiri. Awak A, B, J. A, B, J. Awak buat, okey, A, B, S. Awak buat soalan, awak jawab sendiri. A, awak. B, buat. S, soalan. A, awak. J, jawab. S, sendiri. Ini formula saya buat lama dah. Saya test. Yang menjadi. Contoh. Pasal tak tajuk Abil Lahin saya buat? Apakah step? Ini teknik saya mana ni? Saya buat soalan, saya jawab sendiri. Apakah step untuk menghasilkan duit dengan hobi, kan? Ini berkesan. Sebab setiap soalan, setiap pertanyaan, setiap kemusykilan, orang nak jalan penyelesaian. Susah bagi pada Saiful Hakimi ini, jalan penyelesaian. Bagaimana, apakah step untuk dapat duit daripada hobi? Saya bagi solusi 3 step. Dan saya guna seru. Faham tak teknik saya buat ni? Ini teknik saya amal dah. Saya buat soalan, saya jawab sendiri. Tak faham, lebih PM saya nanti, insyaAllah. So, itu dia 3 step. You buat. Dan kena istiqomah. Gunakan FB profile. Saya yakin sebab saya buat dah. Saya buat dah. Dan saya tengah buat sekarang ni. Sebab saya FB saya punya FB Sabri Kesihatan Pro. Saya fokus masa, tenaga, wang ringgit saya. Baca buku, study, buat research kerja tentang beruk sahaja. Itu bisnes saya lah. Hobi saya ayam. Saya ada account lain sebenarnya. You tak? Sabri Agro Farm. Itu kos. Satu FB bercakap dengan ayam sahaja. Termasuk FB ini, nanti saya akan masuk link ke situ. FB profile itu 360 juta ayam sahaja. Alright? Ini satu strategi bagi perawak. Bagaimana bila kita fokus satu sahaja secara konsisten memberi impak besar baik. Baik pecahlah. Baik dapat kewangan ke. Terpulang perawak. Kasih sayang ke. Setengah orang tak sedia duit dah. Setengah orang dia hobi untuk dapat kasih sayang anak. Terpulang perawak dah. Contoh saja. Saya fokus kenapa saya nak bagi nampak bahawa penting duit. Sebab biar duit banyak, mudah urusan. Anak sekolah, bil api, bil telefon, minyak kereta, rumah sewa. Dunia sekarang perlu duit. Okay, nampak tak idea tu? So, terpulang perawak lah. So, poinnya itulah. 3 step. InsyaAllah saya akan pantau Saiful Hakimi punya pengisian nanti. Lepas ni saya tengok balik. Sebab saya tahu cabaran saya, cabaran anda ialah awak dapat ilmu ni dah. Tapi tuan cabar pula, tak boleh buat. Bertangguh. Kemudianlah, akan datanglah, esoklah, tak apalah, macam-macam. Ini benda-benda yang menghalang, melambatkan kejayaan tiba ke pokokan kita. Sebab kita sendiri melambatkan, menangguh-nangguhkan yang mana kejayaan tu lama dah menunggu kita harapan. Kita tak apalah, mulalah, tak ada masa lah, tunggu tak sihat lah, tunggu time free lah. Benda-benda lah yang menghalang, melambatkan kejayaan tiba ke pangkuan kita. So, kalau Saiful akan buat lepas ni, terus buat, saya tengok. Saya akan pantau awak, seorang lagi sahabat saya bernama apa ya, Haris Diki. Setelah share teknik ni. Dan saya punya student pun saya share macam ni. Saya student ZKM saya, setelah ajar teknik ni, dia akan buat macam tadi. Untuk mereka awal, tak fokus, jangan fokus banyak perkara. Fokus satu cukup dulu. Biar dia lebih menjadi satu langkah awalan untuk next step. Okay? Sebab ni last. Sebab yang begini ya. Mana mungkin awak nak masuk universiti tanpa melalui darjah 1. Tanpa melalui darjah 2.
tanpa merejah tiga. Saya mah masuk dah satu. Nak masuk mesti lalu eh. Tak boleh. Dia mesti dahulu belajar ABC dia satu. Lejah dua, lejah tiga, lejah ne, kek satu. Tak boleh. Terus sengam nak ke mesti tanpa kenal ABC. Samalah dalam hal ini. Untuk dapatkan duit tadi, perlu buat step-step ni. Secara konsisten. Belajar sama juga. Kenal ABC 1, 2, 3, sekonsisten. Kenal huruf, boleh mengajar, boleh buat ayat, boleh mengarang. Barulah boleh karang buku. Sama dalam hal ini, Saiful. Mulakan dari rejah satu ini, tahap ini, develop. Develop atau base, sebanyak mungkin. Saya nak share cerita last sekali. Beberapa dulu, saya pernah tengok video di negara barat lah. Dia pernah keluar RTM. Seorang mamak masalah ini, dia minat hapisan. Dia minat hapisan sahaja. So, bisnes dia, 360 juta tan pisang sahaja. Baju, hapisan, kereta, buku, lagu, fizik, filan, alat permainan, alat barang antik. Apa lagi? 300 rejah tentang pisang. Ha baja, ha jenis, ha pokok, ha gambar. Pisang Malaysia, pisang Jepun, pisang Thailand. Dia memiliki banyak database pisang sahaja. Akhir sekali, walaupun dia tidak ada PhD, orang lain yang nak buat PhD, nak buat master tentang pisang terpaksa jumpa dia. Terpaksa jumpa dia, dia tak tahu apa, dia bukannya lepasan universiti. Tapi akibat dia memiliki hampir lengkap informasi mengenai pisang, the whole sudut, 360 derajat, akhir sekali orang nak buat PhD jumpa dia. Tanya dia. So, di situ dia menghasilkan income. Alright? Kepada saya, mudah-mudahan bermanfaat. Kita jumpa next CB Live. Harap-harap Saiful Hakimi buat. Ya, buat. Saya akan follow. Saya akan follow FB profile Saiful Hakimi. Sekian, terima kasih. Salam hormat. Jangan lupa lah, sebab lain kata mengajar awak. Tak layak untuk saya mengajar awak. Sebab lain, dua sebab saya nak. Pertama, saya nak terus berlatih bercakap. Sebelum bercakap dengan baik. Dengan jelas sebutannya. Dan kedua lah untuk saya ulang kaji poin-poin penting yang saya dapat pada guru saya. Dengan cara saya buat belah ini, buat AB Live ini, insyaAllah menyebabkan saya ingat kepada poin-poin penting, strategi-strategi untuk develop human. Right? Terima kasih sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Jumpa lagi next AB Live. Terima kasih.